Assalamualaikum dan salam sejahtera. Okey, kita kan selalu dengar perkataan merdeka, berdaulat. Tapi pernah tak kita berhenti sekejap dan fikir apa sebenarnya maksud sebuah negara itu berdaulat? Ha, dalam kupasan kali ini, jom kita bedah siasat konsep kedaulatan ni. Kita akan rungkai satu persatu lima prinsip utama yang menjadi tunjang negara kita sejak tahun 1957 lagi. Cuba kita bayangkan sekejap. Apa agaknya yang buat sesebuah negara tu betul-betul jadi sebuah negara? Adakah ia cuma garisan-garisan yang kita lukis atas peta? Takkan. Sebenarnya, jawapan dia lebih mendalam. Ia bukan sesuatu yang kita boleh nampak dengan mata kasar. Tapi ia adalah satu kuasa, satu roh yang sangat-sangat berkuasa. Dan kuasa itulah yang kita panggil kedaulatan. Senang cerita, kedaulatan ni macam DNA sesebuah negara lah. Ia adalah hak mutlak untuk kita tentukan nasib kita sendiri, buat undang-undang kita sendiri dan yang paling penting berdiri sama tinggi dengan negara lain tanpa perlu tunduk pada sesiapa pun. Inilah, boleh kata, enjin utama kemerdekaan kita. Baiklah, ini perjalanan kita untuk hari ini. Mula-mula kita fahamkan apa tu kedaulatan, lepas tu kita tengok pasal sempadan dan kerajaan, kemudian tentang undang-undang, simbol-simbol identiti kita, hak dan tanggungjawab kita sebagai rakyat dan akhir sekali kita akan bincang kenapa semua ni penting sangat untuk kita jaga. Okey, jom kita mula dengan yang pertama. Jadi apa sebenarnya maksud kedaulatan ni? Secara ringkasnya, ia adalah otoriti paling tinggi. Ia macam satu pengistiharan kepada seluruh dunia yang berbunyi, Hei, ini rumah kami, ini peraturan kami, dan kami yang jadi tuan rumah di sini. Setiap negara yang berdaulat, dia perlukan dua benda yang paling asas. Boleh kita kata macam badan dan juga otak. Badannya, itulah tanah air kita, wilayah kita yang jelas. Dan otaknya pula, tentulah kerajaan yang mentadbir tanah air tu. Wilayah pengaruh ni, Ha, senang je nak faham. Bayangkan ia macam pagar rumah kita. Dan pada tahun 1957, pagar Persekutuan Tanah Melayu ni merangkumi 11 buah negeri yang kita nampak ni. Masing-masing ada pemimpin dan identiti sendiri, tapi semuanya bersatu di bawah satu bumbung persekutuan. Sempadan yang jelas dan diiktiraf ni sangat penting sebab dari situlah kita tahu mana hak kita bermula dan mana hak kita berakhir. Okey, jadi kalau wilayah tu kita ibaratkan sebagai rumah, Kerajaan ni pula adalah sistem pengurusan rumah tu. Dialah jentera yang pastikan semuanya berjalan dengan teratur dan lancar dari A sampai Z. Fikirkan pasal keselamatan, ekonomi, pendidikan, semuanya lah. Dan sistem kerajaan kita ni, ya, bukan calang-calang tau kuasa tak diletakkan pada satu pihak sahaja sebaliknya ia dipecahkan kepada tiga kita ada badan perundangan iaitu parlimen tugasnya untuk buat undang-undang kemudian badan eksekutif iaitu kabinet yang ia akan laksanakan undang-undang tu dan akhir sekali badan kehakiman atau mahkamah yang akan pastikan keadilan ditegakkan sistem semak dan imbang ni penting sangat penting untuk elak sesiapa pun salah guna kuasa Baiklah, sekarang kita masuk ke prinsip yang seterusnya. Dan yang ini adalah tunjang kepada mana-mana masyarakat yang adil dan bertamadun. Ia satu idea yang mudah tapi sangat mendalam. Dalam negara kita, undang-undang adalah raja dan kita semua tanpa terkecuali adalah rakyatnya. Ayat ni nampak ringkas kan, tapi impaknya sangat besar. Kerajaan dan rakyat secara keseluruhannya tertakluk di bawah undang-undang. Maksudnya apa? Maksudnya tak ada seorang pun yang kebal. Tak kira anda pemimpin tertinggi negara ataupun rakyat biasa, kita semua bermain dengan buku peraturan yang sama. Inilah benteng yang melindungi kita semua daripada sebarang bentuk kezaliman atau huru-hara. Dan janji ni ia bukan sekadar cakap-cakap kosong tau. Ia termaktub dengan jelas dalam perlembagaan persekutuan kita. Kita boleh anggap perlembagaan ni macam buku manual untuk negara kita. Satu dokumen yang sangat penting yang menggariskan apa hak kita sebagai rakyat dan juga di mana had kuasa orang yang memerintah. Seterusnya, jom kita sentuh sikit bab yang lebih berseni yang menyentuh jiwa dan semangat kedaulatan kita. Setiap negara yang berdaulat mesti ada cap jari dia yang tersendiri. Simbol-simbol yang unik yang menyatukan kita semua dan menceritakan kisah tentang siapa diri kita. Bila kita sebut Jalur Gemilang, jata negara, bila kita dengar lagu Negaraku atau nampak bunga raya, semua ni bukan sekadar logo atau hiasan dinding tau. Semua ini adalah pencerita. Setiap warna pada bendera kita Setiap baris lirik dalam lagu kebangsaan kita, setiap kelopak bunga kebangsaan kita, semuanya membawa seribu satu kisah tentang sejarah kita, perjuangan nenek moyang kita dan cita-cita kita bersama sebagai satu bangsa. Dan sekarang kita sampai kepada tiang yang terakhir dan boleh saya katakan tiang yang paling penting sekali dalam membina sebuah negara berdaulat. Siapa lagi kalau bukan? Rakyat. Kita semua hubungan antara sebuah negara dengan rakyatnya ni sebenarnya macam satu perjanjian dua hala para pemikir panggil ia kontrak sosial perjanjiannya lebih kurang macam ni di satu pihak negara jamin hak-hak asasi kita Contohnya kebebasan untuk bersuara, kebebasan beragama, hak untuk memiliki harta. Sebagai balasannya pula, di pihak kita sebagai rakyat, kita ada tanggungjawab, tanggungjawab untuk patuh pada undang-undang, hormat hak orang lain dan sama-sama menyumbang untuk bangunkan negara. Ia satu keseimbangan, satu give and take, keseimbangan yang kadang-kadang rapuh tapi sangat-sangat penting. Okey, kita dah lihat kelima-lima tiang seri kedaulatan. Wilayah, kerajaan, undang-undang, simbol dan rakyat. Sekarang, timbul satu soalan yang paling besar. Kenapa susah-susah nak jaga semua ni? Kenapa kita tak boleh anggap ia akan sentiasa ada dan ambil mudah saja? Jawapannya mudah sebab kedaulatan inilah tiket kebebasan kita. Ia adalah kuasa yang membolehkan kita melakar masa depan negara kita mengikut acuan kita sendiri, tanpa perlu minta izin atau tunduk kepada mana-mana kuasa luar. Dan tugas untuk mempertahankannya? Itu bukan kerja kerajaan seorang. Ia adalah tanggungjawab yang terletak di atas bahu kita semua, setiap seorang warga negara. Jadi kenapa ia penting? Sebab dengan kedaulatanlah kita boleh buat keputusan sendiri. Kita bebas untuk tentukan hala tuju ekonomi kita, bebas daripada campur tangan asing. Ia membolehkan kita membentuk acuan negara kita sendiri demi keamanan, kemajuan dan kemakmuran bersama. Pendek kata, kedaulatan inilah asas yang membolehkan semua yang kita nikmati hari ini wujud. Jadi, sebagai penutup, saya tinggalkan satu soalan untuk kita renungkan bersama. Kedaulatan ni, ia bukanlah macam piala yang kita menang sekali, lepas tu kita letak dalam almari kaca untuk dipamerkan. Tidak, ia lebih kepada macam api. Api yang perlu sentiasa kita jaga supaya ia tak terpadam di tiup angin. Generasi sebelum kita dah serahkan obor ini kepada kita. Persoalannya sekarang, bagaimana generasi kita akan pastikan api ini terus menyala terang benderang untuk diserahkan pula kepada generasi yang akan datang?